السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي فتح ابواب الجنه في شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Shahadatan tunji qailaha minan niran Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh khairul anam Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa man sar ala nahjihi wa ahtada bihadihi Wa istanna bi yumiddin Wa ala Amma ba'du Faya ibadallah <tuh> Ittaqullaha haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wa'tasimu bihablillahi jami'a Wa la tafarraqu Wahai hamba-hamba Allah Bertakwalah kepada Allah Azza wa Jalla dengan sebenar-benarnya Dengan sebaik-baiknya, dengan seikhlasnya kerana tidak ada jalan yang boleh menyampaikan kita kepada Allah lain daripada jalan bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla. Al-Imam Ahmad bin Hanbal yang dikenali dengan nama Imam Ahlus Sunnah Wal Jamaah mengatakan usikum wa nafsi bi taqwallahi al-azim. Aku berpesan kepada kamu, kepada diriku dan kepada kamu semua supaya bertakwa kepada Allah yang Maha Agung waluzumis sunnah dan sentiasa mengikuti sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad alimtum mahalla biman khalafaha kamu sudah tengok betapa buruknya akibat orang-orang yang menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam wama jaa fi manittaba'ha dan betapa besarnya pahala kelebihan orang-orang yang mengikut sunnah para jemaah sekalian Alhamdulillah kita hari ini berada pada hari Jumaat 23 Ramadhan 1444 bersamaan dengan 14 April 2023 tajuk yang diberi kepada kita iaitulah anugerah malam seribu bulan jalan menuju pintu ar-rayyan Allah maja'anna min ahliha Ya Allah jadikan kami orang-orang yang memburu mencari menghidupkan malam-malam untuk mendapat Lailatul Qadar dan jadikan kami orang yang layak untuk masuk ke dalam pintu ar-rayyan pintu syurga yang dikhususkan untuk orang yang berpuasa Para jemaah sekalian الله سبحانه وتعالى لمصره القدر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر salamun hiya hatta matla'il fajr di mana dalam ayat ini Allah SWT bagi tahu kepada kita tentang Allah Taala turunkan permulaan turunnya al-Quran itu pada malam Lailatul Qadar. Timbul lagi persoalan para ulama mengkaji tentang bilakah malam itu. Maka terdapat beberapa riwayat. Riwayat yang masyhur daripada Wasilatu binul Asqa radhiyallahu anhu mengatakan al-Quran ini permulaan turunnya pada 24 Ramadan. Bermakna kita hari ini 23 hari ini juga dalam sejarah yang kita ada. Hadis ini mengikut penilai hadis mengatakan sanad dia sahih. Yang kata 24 ada pun nak harik tarikh masyhur mengikut ahli sejarah yang mengatakan 17 Ramadhan itu riwayat Al-Waqidi yang dikritik oleh sebahagian ulama sejarah. Kita tak penting yang penting bagi kita Quran turun. Yang penting bagi kita kita boleh baca Quran. Yang penting bagi kita kita bertadarus Al-Quran pada bulan Ramadhan ini kita memahaminya dan beramal dengannya tarikh turun satu perbincangan tetapi yang wajib bagi kita beriman dengan Quran dan beramal dengannya kemudian Allah tanya wama adraka ma lailatul qadri itu dia panggil soalan dalam Quran kalau kata wama adraka mutawa pemalan itu qadar maka Allah taala akan jawab tapi kalau ayat Allah taala sebut wama yudrika apa yang boleh kamu tahu itu tidak ada jawapan secara secara direct ini bahasa tadabur Quran. Allah jawab kepada kita Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin. Malam Lailatul Qadar itu kalau kita beramal padanya satu malam itu digandakan pahalanya seribu bulan bermakna 83 tahun lebih. Satu malam saja. Tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi rabbihim min kulli amrin. Malaikat-malaikat turun ke bumi pada malam itu penuh bumi. Sebab itu nama dia Lailatul Qadri. Bahasa betulnya bahasa Quran Qaf bagi atas dal baris mati. Al Qadri. Q A D R. Qadr. Tapi Melayu ni qadar macam eh tambah A. Apa makna al qadar Al qadar bermakna takdir. Al Allah Taala turunkan pada malam itu qadar takdir sanawi. Maknanya bajet setahun. Apa yang akan berlaku pada tahun ni? Apa yang akan berlaku? Orang ni akan lahir, orang ni akan mati. Itu dia panggil takdir. Ada juga al-qadru bi ad dengan makna sempit. Bumi ni sempit pada malam itu qadar lis tanazzalul malaikatu. Malaikat turun ke bumi meraikan kita yang diberi gandaan pada malam itu tapi kita tak tahulah kita raih kita sendiri Atau kita lagi tidak meraihkan Kebesaran Peluang yang Allah Ta'ala Anugerahkan kepada kita. Salamun hiya hatta matra'il fajri Mana sejahtera lah tenang Sehinggalah terbit fajar Jadi di sini panjang pula cerita Yang disebut oleh para ulama Tentang Lailatul Qadr Para jemaah sekalian Sama ada kita ambil kisah Ambil tahu Peduli ataupun tak tahu apa-apa hari demi hari telah sama-sama kita lalui daripada awal Ramadan itu sehingga berlalunya 10 yang terawal kita dah bagi peringatan 10 telah berlalu berlalunya 15 Ramadan sekali lagi khatib memberi peringatan nisfun zahaba separuh Ramadan telah berlalu wa nisfun albaqi zahabun separuh lagi yang terakhir emas maknanya sangat besar nilainya Akhirnya kita sudah sampai ke sepuluh yang terakhir. Di mana dalam sepuluh yang terakhirlah berlakunya malam Lailatul Qadar merupakan anugerah seribu bulan yang digandakan pahalanya siapa yang berdiri pada malam yang tersebut. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzabi. Siapa dia bangun beribadah pada malamul qadar diampunkan dosa-dosa dia yang lepas. 83 tahun lebih. Jadi jelas dalam ayat yang kita baca tadi menjelaskan kepada kita tentang Lailatul Qadar. Allahu Akbar. Peluang ada. Ruang pun ada, kita yang buat tak cakna buat tak peduli buat tak ambil kisah pergi terawih pun masih lagi tak ramai bahkan sebahagian daripada pengurusi surau masjid melaporkan bahawa di awal Ramadan dulu kita sudah update penuh masjid di akhir Ramadan semakin kurang kita nak kembalikan tuan-tuan semula ke masjid sebelum berlalunya Ramadan Sebagaimana kata para ulama Al-a'malu bil khawatim Amalan kita dikira yang terakhir Mana kalau orang itu baik di awal Ramadan Tengahnya lari Hilang di akhir kita kata rugi Kalau orang itu di awalnya masih lagi sibuk Tapi dia berusaha meningkatkan ketakwaan Tengah lebih baik Di akhirnya dia pulang betul-betul Sampai mereka duduk etikah di masjid Untuk nak cover balik yang terlepas Kita kata Hani'allahum al-amalu bil khawatim amalan kita ini dikira yang terakhir para jemaah sekalian apakah hikmah hikmat kenapa Lailatul Qadar diberikan anda ada keluar salah tajuk dia Lailatul Qadar dan iktikaf tuan-tuan boleh baca kita sudah bagi di masjid ini bagi orang jauh-jauh boleh ambil pdf-nya untuk kita ambil makna kenapa Lailatul Qadar diberi memandangkan sebagaimana dalil hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan amaru ummati umur umat aku ni pendek 60 70 tahun yang lebih pada 70 tahun tak ramai sangat ramai mati mari akhir zaman ni mati muda pula lagi ramai kita mengatakan peluang kita nak cover umat-umat yang terdahulu umat nuh contohnya sampai 1000 tahun dia punya umur tak ada peluang lain kecuali Allah angkatkan amalan kita tu digandakan dengan begitu besar sehinggalah kita boleh andai kata kita 10 tahun kita sempat 10 tahun kita sempat menghidupkan malam Lailatul Qadar bermakna umur kita sudah 830 tahun lebih dekat-dekat dengan umat Nabi Nuh dah alhamdulillah maka Allah Subhanahu Ta'ala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang telah menawarkan malam Lailatul Qadar kepada kita tawaran tahunan yang terbesar pasti hadir setiap tahun dia ada semua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pemimpin agung maksum yang tidak berdosa yang telah confirm sebagai ahli syurga mengambil peluang mendidik kita sebagaimana kata Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir Mala la yajtahidu fi ghairi baginda nabi sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh beribadah pada 10 malam terakhir ramadan lebih daripada yang awal hadal hadith rawahu muslim dalam hadis lain kata aisyah ai qaza ahlahu, wa shadda mi'zarahu nabi kita mengejutkan keluarga dia kemaskan kain dia Maknanya dia tak bergaul lagi dengan isteri dia Dia beriktikaf Dan mengejutkan keluarga dia Supaya sama-sama bangun bertahajud Kerana itulah bekalan kita Para jemaah sekalian Untuk mendapat Lailatul Qadar Sekarang ni timbul teori macam-macam Ah -macam. Kita pergi tahajud Kita pergi terawih Malam witi jelah Sebab Malam-malam witi itu dijangka Lailatul Qadar Satu teori Maknanya malam 20 tak pergi, 21 pergi. 22 pula hilang, 23 mari. Ada satu lagi teori. Diambil daripada pengalaman orang-orang soleh dalam kitab-kitab mereka. Dia tengok kalau Ramadan bermula pada hari sekian, bermakna Laitu Qadar pada malam sekian. Malam tu dia pulun. Kalau kita duduk negeri Arab, nampak sangat malam 27 itulah malam Lailatul Qadar bagi dia dia tak tanya ada hal lain sampai mereka kalau masjid haram pengalaman kita solat di masjid haram Mekah ke Madinah ke malam 27 kalau nak masuk dalam masjid pergi awal kalau tidak jawabnya solat di tanah haramlah kita bawa sejadah di mana jalan raya yang kosong di situlah kita berada 3 km mungkin daripada masjid haram ada lagi orang itu kita kata hak nabi kata Sallallahu alaihi wasallam taharrau lailatul qadri fil witri min al-ashr al-awakhir min Ramadan. Nabi kata carilah. Kejarlah. Burulah. Malam-malam Lailatul Qadar itu pada 10 terakhir Ramadan, lebih-lebih lagi pada fil witri, pada malam-malam yang ganjil. Jadi carilah daripada malam 21 sampai malam 30 kalau masih ada lagi, kalau dah tak ada malam 29 kita berada di masjid berada di surau untuk mendapat pahala gandaan yang begini besar. Lailatul Qadar bukan seperti malam-malam biasa. Kehadirannya menjanjikan anugerah terindah dan terhebat berupa maghfirah, keampunan Allah Azza wa Jalla. Ia diimpikan oleh setiap manusia yang beriman. Sesungguhnya keampunan daripada Allah adalah perkara yang paling utama untuk dicapai. Pernah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bertanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aisyah ni bila kita sebut nama dia sentiasalah kita berdoa supaya Allah Taala redha kepada Aisyah, angkatkan darjat dia. Kenapa? Sebab banyak jasa-jasa dia beri kepada kita sehingga sampai peringkat kita banyak dengar dapat maklumat hasil daripada pertanyaan dia. Dia tolong tanya bagi pihak kita. Dia kata apa? Dia tanya ya Rasulullah, kalau saya malam ni saya dapat kesan Lailatul Qadar. Kadang-kadang kita tengoklah udara ber, dengan tenangnya macam-macam, apa yang saya nak minta? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kepada Aisyah tiga perkataan. tuan-tuan hafal -tuan, doa ni. Kalau tak hafal boleh ambil dalam skrin kita tu ada. Allahumma innaka afuun. Tuhibbul afwa fa'fu fa anni. Allahumma itu doa ya Allah innaka afuwun sesungguhnya engkau adalah afu apa makna afu yang suka memaafkan tuhibbul afwa suka sangat memaafkan hamba-hambamu fa'fu anni maka berilah kemaafan kepadaku apa makna al-afu disebut oleh para ulama hadis menyebut kenapa rahsia sir baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memilih perkataan al-afu. Kenapa dia tak kata Allahumma innaka ghafur? Ya Allah engkau Maha Pengampun. Tapi al Nabi pilih ini dia panggil al-lafzun nabawi, lafaz yang keluar daripada mulut Nabi semuanya hikmah, semuanya al-mu'jizat. Dia panggil jawami'ul kalim. Nabi pilih perkataan al-afu. Nabi kita pilih kerana makna al-afu memaafkan. Dekat dengan makna al-ghafur, dekat je dengan makna mengampunkan. Tetapi makna al-afu lebih mendalam. Kerana al-ghafur menunjukkan kepada ditutupnya dosa. Ghafara maknanya satara. Allah Taala tutup dosa kita tak nampak. Tutup. Kita minta ampun, Allah Taala tutupkan dosa. Makna al-afu menunjukkan kepada al-hazf dili terus. Maknanya dipadamkan. Allahumma innaka afu. Ya Allah yang Tuhan yang suka memadamkan dosa-dosa hamba dia. Tuhibbul afwa fa'fu Fa anni. Maknanya padamkan, dilitkan dosa-dosaku yang terlepas setelah kita berinsaf, kita bertaubat, kita menyesal, kita bangun pada malam 10 akhir Ramadan dengan doa kita innaka afaw tuhibbul afa fa'fu anni ya Allah bukan sekak maaf hab tutup dihapuskan terus maka saya tambah lagi tuan-tuan dan puan-puan jangan bakhil bila kita sebut fa'fu fa anni maaflah hapuskanlah dosa-dosaku sudah pasti orang yang layak orang yang utama untuk kita masukkan dalam senarai kita ibu bapa kita. Tambah lagi fa'fu anni wa an walidayya wa li ahli ya Allah maafkanlah hapuskanlah dosa kedua ibu bapaku isteri dan anak-anakku dan orang-orang yang kami sayangi itu di antara orang yang baik ketika dia berada di tempat yang baik dia teringat kepada orang-orang yang disayangi para jemaah sekalian rahsia al-afu sangat mendalam bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga dipilih al afu untuk menjadi agenda besar bacaan rasmi pada malam-malam 10 yang terakhir di bulan Ramadan maka perbanyakkanlah doa ini mudah-mudahan kita termasuk di kalangan orang apabila kita terima surat amalan kita di akhir esok setelah kita diampunkan oleh Allah azza wajalla ketika itu kita akan baca suratan amalan Allah Ta'ala akan pamerkan dosa-dosa kecil yang ada dosa duk tengok orang tepi jalan dosa gitulah dosa kecil nak cari dosa besar sudah tidak ada dalam hadis Nabi kita mencerita Nabi kita beritahu bahawa seorang ini pendosa tapi dia sudah bertobat dia baca rekod dia menggigil tengok dosa-dosa kecil penuh Uf, semarai. dia mencari dosa-dosa besar dia kenapa tidak ter ya di sini. Maka dia bertanya, malaikat, di mana rekod yang kedua? Aku nak tengok dosa besar. Ketika itu Allah SWT beritahu, Ya ibadi, wahai hamba ku, oleh karena kamu telah bertobat, kamu telah insaf, fa'fu anni, kamu telah minta Allah Taala hapuskan, satartulaha fid dunia, sebagaimana aku telah sembunyikan dosa ini di dunia wa ghafarat lak maka Allah Taala kata di atas dunia aku sembunyikan dosanya orang tak tahu kamu sudah bertaubat dan aku hapuskan di akhirat itulah harapan kita dengan doa yang kita baca Allahumma inna Allahumma afu tuhibbul afwa fa'fu fa anni jangan baca suka-suka aje baca dengan hati dengan penuh keikhlasan biar menitis air mata kita kita teringat pada dosa-dosa kita yang kita buat Waktu kita lara dulu Waktu kita muda Waktu lain-lain Waktu itulah kita teringat Tuhibbul afu afu anni Ya Allah dilitlah dosaku Padamkan dosaku Supaya di akhirat nanti kita tidak berdepan lagi Di saat yang paling gawat Yauma yakumun nasil rabbil alamin Pada hari manusia berhadapan dengan Allah Setelah dosa kita dihampunkan oleh Allah Azza wa Jalla Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu fa anni para jemaah sekalian rahsia-rahsia yang kita bongkar selangat sedikit saya ringkaskan supaya tidak panjang lailatul qadar turut membawa keberkatan kepada hamba-hamba Allah yang sentiasa mengabdikan diri kepada Allah oleh kerana itu marilah kita berusaha memastikan malam lailatul qadar tahun ini dapat kita hidupkannya, ihyakannya dengan ibadat bermula daripada solat isya berjamaah solat terawih sampai sudah kemudian kita tadarus Quran kita bersedekah kita beristighfar kita bertahajud dan kita witir di saat akhir malam waktu kita bersahur wabil asharihum yastaghfirun orang-orang yang soleh waktu sahur mereka ambil peluang beristighfar kerana itulah saat mustajabnya doa Mudah-mudahan kita bertemu dengan Allah Dengan hati yang sejahtera Dengan doa yang diampunkan Yang layak kita untuk mendapat keampunan Allah Allahumma ufilana wali walidayna Ya Allah ampunkan kami Dan dua ribu bapa kami Berikalah ketenangan mereka dalam kubur Jadikalah kubur mereka tamat-tamat syurga Ya Rabbal Alamin Ya Arhamar Rahimin Para jemaah sekalian Beristiqamah untuk beribadat sepanjang 10 malam terakhir Ramadan kali ini kerana Lailatul Qadar pasti hadir pada salah satu malam yang tersebut. Maka kita mulakan ibadat kita seperti yang telah saya senaraikan bermula dengan solat berjamaah, isya berakhir dengan solat subuh berjamaah. Maka dalam bulan yang mulia ini kata orang izalam takun tayyiban indal tayyibin famatatakun kalau kita tak boleh jadi orang baik pada bulan yang baik di saat ramai orang lain sudah jadi baik bila kita nak jadi baik Allahu akbar di saat orang lain berkejar-kejar berlomba ke masjid kita masih lagi berlomba-lomba mencari berjalan ke sana sini yang kita tak sampainya masjid semua bazar kita sampai berapa bazar dalam kawasan kita kita sudah tahu berapa orang penjual berapa menu sudah tahu kita kata inilah manusia yang rugi manusia yang tidak mengenal apa itu Lailatul Qadar. Jadi peluang-peluang yang ada ini selain daripada kita beristighfar, beribadat, bersolat, jangan lupa kita juga bersedekah. Sedekah jangan lupa untuk kita, mak ayah kita, keluarga yang kita sayangi supaya mereka semua akan mendapat hasil kebaikan Ramadan. Ramadan Syahrul Mubarak, Ramadan bulan yang berkat ini semua orang akan merasainya yang hidup di atas bumi dapat merasai rahmatnya yang duduk dalam kubur mendapat merasai rahmatnya dengan turunnya curahan limpahan rahmat Allah azza wajalla kepada mereka melalui doa-doa anak yang masih hidup melalui sedekah yang kita wakafkan melalui segala kebaikan yang kita lakukan maka para jemaah sekalian marilah kita hidupkan pada malam-malam sepuluh -malam yang terakhir ini supaya kita menjadi orang yang layak untuk ke syurga Allah azza wajalla layak untuk mendapat keampunan Allah layak untuk menjadi orang yang dapat memandang pada wajah Allah azza wajalla Allah taala sebut di akhir ayat ulan lahum yattaqun beza di antara ayat yang pertama puasa la'an lakum tattaqun supaya kamu menjadi orang bertakwa di akhir ayat 187 Allah kata la'allahum yattaqun mudah-mudahan mereka yang dengar ayat ini mereka telah melalui proses merasa Ramadan ini mereka telah mencari Lailatul Qadar ini mereka telah menghidupkan ihya Ramadan dengan ibadat-ibadat ini la'allahum yattaqun mudah-mudahan mereka semua telah layak menjadi orang yang bertakwa maka para jemaah sekalian nabi sebut satu pintu khas nama dia babur rayyan pintu orang-orang yang dahaga pintu ini khas untuk orang yang berpuasa maka puasa kita hanya ada beberapa hari lagi ayam ma'dudat hanya beberapa hari yang sedikit jadi kalaulah masa yang sedikit ini tidak diambil peluang sebagai masa, Nabi SAW di awal Ramadan kita baca dulu Fihi laylatun khairun min Pada malam-malam terakhir Ramadan Ada malam yang lebih baik pada seribu bulan Man hurima khairaha faqad hurim Siapa yang terhalang Siapa yang tersekat Siapa yang tidak boleh ada ambil peluang Untuk beribadat padanya Meraih pahala sebanyaknya Fakad hurim Itulah manusia yang terhalang daripada rahmat Allah Azza wajalla. Allahumma la tahrimna Bisu'i ma'indana Bifadli ma'indaka ya Rab Ya Allah jangan engkau halangkan kami ini Walaupun tidak baik perangai kami Dengan rahmat-rahmatmu yang sangat luas Dengan limpah kurniamu yang sangat luas dengan nafahat limpahan keampunanmu yang sangat pemurah pada bulan ini ya rabbal alamin ya Allah walaupun kami lemah walaupun hamba-hamba ini lemah tapi rahmatmu sangat luas maka berilah keampunan kepada kami kembalikan kami dan keluarga kami orang-orang yang kami sayangi ke jalan yang kau redai ya Allah Allahumma la takhruj hadha syahr ya Allah jangan berlalunya bulan Ramadan ini setelah kecuali setelah engkau senaraikan kami dua ibu bapa kami termasuk di kalangan orang-orang yang dibebaskan daripada api neraka. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya Arhamar Rahimin. Jadi para jemaah sekalian bersedialah di akhir Ramadan ini kita hayakan pada malamnya satu lagi tugasan yang besar yang juga tanggungjawab kita iaitu la ikhraj zakatul fitri menunaikan zakat fitrah paling afdal zakat fitrah itu dikeluarkan sebelum solat hari raya tapi memandangkan waktu itu jam pak imam pun sibuk kita buat pada malam hari raya ataupun sehari sebelum hari raya maknanya lagi dekat dengan hari raya lagi afdal zakat fitrah yang kita keluarkan namun ahli fiqh mengatakan boleh je kita keluar daripada awal Ramadan setelah masuknya Ramadan kita keluarkan zakat fitrah tidak salah tetapi yang afdalnya lagi hampir dengan solat hari raya lagi afdal mudah-mudahan Allah taala taqabbalallahu siyamana wasiyamakum mudah-mudahan Allah taala kabulkan puasa kita ibadat kita sedekah kita dan semua yang kita lakukan pada bulan yang mulia ini ya rabbal alamin pada hari jumaat dan hari-hari yang lain banyaklah selawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima